Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya nak membuat penambahan deposit SSPNI secara online. Jadi jom kita tengok. Baiklah, langkah pertama seperti biasa kita buka Google, kemudian kita type PTPTN. Okay, pastikan laman webnya ialah www.ptptn.gov.my. Jadi kita buka laman web tersebut. Baiklah, ini ialah portal rasmi Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PTPTN. Jadi untuk membuat simpanan atau menambah deposit, kita klik pada simpanan. Okay, di sini kita ada dua pilihan, SSPNI ataupun SSPNI Plus. Untuk SSPNI ni yang biasa, SSPN Plus ni dia ada perlindungan takaful. Jadi hari ini saya nak tunjukkan untuk yang SSPNI biasa ni. Jadi kita klik di sini. Okey, seterusnya kita klik pada buka akaun SSPNI. Okey, kita dah masuk ke paparan untuk pembukaan akaun dan penambahan deposit SSPNI online. Bagi yang belum ada akaun, dia bolehlah membuat pembukaan dengan klik di bahagian sini. Kemudian dia akan isilah beberapa maklumat untuk pembukaan akaun. Untuk penambahan deposit, kita akan klik di sini. Okey, kemudian kita ada tiga langkah, iaitu kita perlu isi maklumat, bayar dan berjaya. Okey, untuk maklumat deposit, kita masukkan nombor SSPNI, maksud kita masuk nombor akaun lah. Kalau nombor akaun anak kita, kita masukkan nombor akaun anak kita. Kemudian kita masukkan amount yang hendak kita simpan. Minima deposit ialah RM20. Okey, saya akan deposit RM300. Kemudian tekan hantar. Seterusnya kita masuk ke bahagian pembayaran. Okey, kita pastikan lagi sekali nombor SSPN itu adalah betul, kemudian amount adalah betul. Kemudian kita klik bayar. Kemudian dia akan bawa ke paparan PTPTN Online Payment Gateway. Okey, seterusnya kita pilih bank CIMB. Kemudian kita masukkan email. Okey, kita tanda tik dekat kotak ni I agree. Kemudian klik pada bayar dengan FPX. Okey, dia akan terus bawa ke paparan laman web CIMB klik. Okey, jadi kita akan login lah akaun CIMB kita. Okey, kita masukkan user ID, kemudian tekan login. Okey, kita pastikan secure word ni adalah betul, kena kita tik. Kemudian kita masukkan password. Tekan login. Okey, kita semak payment detail, pembayaran untuk perbadangan tabung pendidikan, amount RM300. Dan ini adalah nombor akaun bank kita dan ini ialah baki bank kita lah. Kemudian kita request nombor TSC ya. Kita klik situ, kemudian kita tunggu, kita akan dapat mesej nombor TSC di telefon bimbit kita. Kemudian kita masukkan nombor TSC yang kita terima daripada mesej. Kemudian tekan submit di bahagian kanan bawah ni. Kemudian tekan lagi sekali submit. Okey, di sini kita tengok ada status dia successful, your account has been deduced. Okey, maksud dia kita dah berjaya lah membuat pembayaran atau menambah deposit SSPNI. Ini ialah penyata lah. Jadi biasalah kita boleh print ataupun kita print screen dan kita simpan lah. Okey, sekian saja perkongsian saya untuk kali ini. Semoga ianya bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.